Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pelayan Malaysia Gazette yang menonton ataupun setia menantikan highlight skop MG bersama saya Haslina AR Kamaluddin. Kita masih lagi berkampung di Kedah Darul Aman untuk mengikuti ataupun orang kata mengikuti rapat perkembangan calon-calon yang bertanding untuk pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri kali ke-15. Walaupun kita katakan uh, wanita ini sering orang kata begini, wanita boleh ataupun mampu menggoncang dunia. Namun kalau kita tengok dari sudut pemilihan uh, pelet, uh, kata yang meletakkan calon untuk PRN kali ini Kedah antara sudah mencapai kota 30% meletakkan calonnya. Namun di sebalik itu muncul ataupun wujud juga kata-kata bahawa sejauh mana kepimpinan wanita ni boleh pergi lagi-lagi nak duduk dalam Dewan Undangan Negeri. Mereka menyatakan bahawa kepimpinan wanita ni tidak mampu menggugat apa yang dilakukan oleh adun ataupun YB YB lelaki. Lagi pula untuk menyantuni pengundi-pengundi di N15 anak bukit ini dilihat wanita tak mampu menyerlah. Benarkah telahan itu? Ataupun sekadar ia memukkan yang menakut-nakutkan lagi-lagi kepada pengundi-pengundi di sini untuk membuang undi. Kita jawab, kita minta penjelasan agar perkara ini dapat penjelasan ataupun jawapan Uh, daripada calon N15 Anak Bukit. Bersama saya, saya dah terjahkan daripada awal tadi. Iaitu kita rasakan inilah orang yang paling layak untuk jawab. Iaitu uh, kita rasakan terima kasih kepada Datin. Nur Hasita sudi bersama dengan kami hari ini. Baik, Assalamualaikum Datin. Waalaikumsalam. So, sebelum tu saya nak minta izin nak letak dulu mic ini. Kita ada banyak soalan panas. <laughs> Saya cuba jawab. Kita orang berjaya terjah uh, Datin sampai ke sini. Uh, dikabarkan Datin meninjau juga kawasan-kawasan ini. Antara pengundi-pengundi uh, Datin nanti di yeah. kawasan sini. Ini merupakan kawasan perkampungan. Uh -huh. uh, Kampung Alor Goncar menuju ke uh, Sungai Baru. Hmm. Situ simpang 4 Sungai Baru. 36,491 yeah. pengundi yang akan membuang undi 12 hari bulan ini. Yeah. Tapi... Di awal tadi saya nyatakan bahawa mereka ini dimomok-momokkan, ditakut-takutkan kerana kalau pilih orang perempuan jadi wakil rakyat tak boleh buat kerja. Okay. Saya rasa itu satu pandangan yang amat salah hmm. sebab pada hari ini wanita berkemampuan untuk hmm. melaksanakan tanggungjawab ataupun tugasan yang diberikan kepada mereka hmm. dan berdasarkan apa yang saya perhatikan hmm. YB-YB yang berada sekarang ni hmm. yang berada di Dewan Undangan Negeri yang berada di Parlimen majoritinya adalah wanita-wanita besi yang mampu melaksanakan tugasan mereka dengan cemerlang. Hmm. Ha, ini yang saya pasti. Wanita kita adalah orang yang rajin bekerja, rajin turun padang hmm. dan rajin dekat dengan hati rakyat. Eh. Rajin turun padang Rajin uh, Buat kerja yeah. Tapi dari sudut pelaksanaan Selalu kena pijak Dengan orang lelaki Eh laki. Orang lelaki tak pernah dipijak Dah wanita sekarang Sebab uh, Lelaki pun mm -hmm. Mereka pun mempunyai Pandangan yang sama mm. Sekarang ni Kita bukan Pandang dari Soal uh, fizikal mm. Kita pandang Dari segi pemikiran mm -hmm. Idea yeah. Dalam melaksanakan, melaksanakan Sesuatu tugasan Jadi Masalah gender mm. uh, Bagi masalah Bagi saya Bukan satu masalah Yang besar Besar. Hmm. sebab itulah parti AMNO khususnya Barisan Nasional telah meletakkan 5 orang calon di negeri Kedah untuk menjadi wakil rakyat mewakili wanita di Dewan Undangan Negeri Kedah. Baik, sekiranya datin dipilih hmm. oleh pengundi-pengundi di sini yeah. uh, lepas tu dipanggil YB duduk dalam Dewan Undangan Negeri. Apa yang datin nak bawa kan isu-isu uh, yang akan dibahaskan dalam Dewan hmm. Undangan Negeri nanti? Uh, semestinya lah hmm. uh, sebagai seorang wakil rakyat kalau diberi hmm. mandat oleh pengundi-pengundi uh, di, di, Don N 15 Sandar Bukit ini yang pastinya saya akan memberi perkhidmatan yang terbaik untuk pengundi-pengundi di N15 hmm. dan saya akan memastikan setiap permasalahan, setiap rungutan daripada hmm. rakyat di dalam N15 akan saya angkat ke peringkat yang lebih tinggi mengikut saluran-saluran yang hmm. uh, ada untuk kita selesaikan permasalahan itu. Hmm. Uh, banyak yang kita boleh selesaikan permasalahan pembangunan dari segi ekonomi hmm. dan segi politik pun boleh kita bawa juga kan. Kita hmm. juga ada ibu tunggal, kita ya. ada golongan B40. Banyak lagi yang kita boleh perjuangkan hmm. dan kita bukan saja fokus kepada wanita, kita hmm. fokus kepada setiap masyarakat yang memerlukan apa khidmat seorang wakil rakyat. Hmm. Baik kita tahu sebenarnya Bukan mudah untuk uh, menawan Ataupun orang kata uh, Nak mendapatkan kepercayaan Pengundi-pengundi hmm. di sini Walaupun uh, di sini kita lihat uh, Mungkin penyandangnya uh, Sebelum ini sudah jadi satu tim kan sekarang yeah. ni Tapi apa kesukaran uh, Datin Bila jumpa dengan mereka tu Apa yang mereka katakan Nak beri kepercayaan Sebab sekarang ni Kita tengok satu lawan satu kan Datin yeah. kan? Jadi macam mana tu uh, Ish Sepanjang saya berkempen hmm. dari awal hingga kini saya tak pernah dengar lagi soal gender ini dipersoalkan. Hmm. Tak pernah dengar lagi isu ini. Yang mereka dengar depa nak perhatian, depa hmm. nak rungutan mereka. Mereka nak apa kita ini hmm. memberi perhatian kepada perkara yang mereka timbulkan hmm. supaya dapat diselesaikan dengan segera. Jadi soal gender setakat ni saya tidak pernah dengar dan saya yakin dengan masyarakat pada hari ini hmm. yang begitu uh, begitu orang kata begitu majulah hmm. ha begitu maju sehingga mereka ya. tidak lagi memikirkan gender ini sebagai alasan utama untuk mereka tidak mengundi hmm. apa calon-calon wanita baik um kita tahu banyak kali beberapa hari kami di Kedah ini rungutan paling pertama uh, datin yang kita dapat dengar adalah isu air Ya. isu air yang menghambat penduduk-penduduk uh, hmm. di Kedah ni merata-rata katanya tak hmm. ada air ya, betul. kemudian uh, politik yang tidak sihat ya. sekarang ini hmm. jadi macam mana Datin adakah Datin melihat ini antara yang politik tak sihat tu lagi menjatuhkan ya, lagi ke, macam mana? inilah satu perkara yang kita nak rakyat faham hmm. bahawa untuk kita memilih kerajaan ini adalah satu perkara yang sangat penting hmm. dalam kita nak menentukan siapakah kepimpinan kita pada masa akan datang ya. jadi saya menyeru kepada seluruh pengundi di seluruh negeri Kedah lah pada hmm. hari ini untuk memilih kerajaan perpaduan kerana kerajaan perpaduan ini adalah sebuah kerajaan yang stabil hmm. mereka ini adalah menuju kepada kemakmuran dan keamanan. Jadi kita ni daripada pelbagai kaum, kita nak supaya rakyat di negeri Kedah ini berada dalam keadaan aman. Uh -huh. Kita nak, uh, tak nak seorang pemimpin yang pandai bercakap macam-macam uh. uh, cakap besar di negeri luar macam-macam yang boleh memalukan imej uh, orang-orang Kedah di Negeri luar hmm. ha, Jadi sebab itulah Inilah masa yang sesuai Untuk rakyat Kedah Kalih bagi sama Dengan kerajaan pusat Dalam menentukan pentadbiran Di negeri Kedah uh, Bagaimana uh. Komen ataupun telahan Ramai yang menyatakan Ramai BN ya Mengetengahkan calon-calon hmm. Underdog Dan hmm. mungkinlah ada Orang kata Underdog tapi powernya Ada hmm. ha, Komen Datin Komen uh, itu untuk nak mewujudkan sebuah kerajaan ataupun tim yang kuat mm -hmm. memang kita memerlukan orang-orang macam ni mm. selain daripada orang-orang baru kombinasi orang baru dan lama ini sangat penting untuk kita nak menjana untuk nak mencana mm -hmm. uh, sesebuah negeri itu menjadi lebih cantik kalau kita ada yang lama saja tak ada yang baru yeah. tak elok kalau kita ada yang baru tanpa pengalaman orang yang lama juga tidak cantik hmm. Jadi kombinasi antara baru dan lama ini adalah satu adunan yang sangat baik dalam kita Nak mengatur kerajaan negeri Kedah untuk membawa kepada keadaan yang lebih baik hmm. Hmm. Ada juga yang menyatakan bahawa seharusnya calon-calon yang diletakkan tu biarlah calon yang usianya kurang 40 kau kata lebih fit nak duduk dalam dewan boleh ke sana ke sini hmm. komen datin bagaimana dari, dari sudut umur itu dari segi umur ni hmm. kalau kata Uh, 60 ke bawah pun okey tak hmm. apa tak ada masalah ya, sebab kesihatan itu yang betul. lebih penting bagi saya uh, kalau umur 40 tahun tapi kesihatan dia tidak baik hmm. inilah faktor utama yang akan memberi masalah kepada rakyat ya. jika seseorang wakil rakyat itu terpilih uh, jadi kalau usia dia 60 tahun sekalipun hmm. kalau dia masih sihat masih fit hmm. dapat melaksanakan tugas dengan baik tak ada masalah hmm. Uh, ya. Jadi pada hari ini, bukan puan tak tahu, ya. mati terkejut banyak, Betul. orang muda lebih banyak lagi ya. yang meninggal dunia. Sebab faktor-faktor uh, mungkinlah yang tak dapat kita tahu, ya. yang banyak meninggal, mengejut, ada ya. banyak. Ya. Uh, kalau yang penting kesihatan bagi saya, kesihatan lebih ya. penting. Baik. Kadang-kadang, ha. ialah kita nak kata kematian lebih tinggi pada usia muda, muda tu. tu. Mungkin mereka ni mengamalkan hidup yang tidak ya, sihat hidup yang kan? Ya, yang tidak sihat. Ha. Ya. Sebab itulah kadang-kadang hmm. faktor juga. Dan ya. kita tahu kalau orang lama ni uh, datang, dia orang pandai cara makannya. Kan? <laughs> mereka pun lebih berjaga-jaga berjaga sebab jaga, faktor kan? usia. Betul. Ya. Baik, di hujung ini kalau ya. kita lihat, untuk menyantuni lebih 36,000 orang. Okay. Apa yang... Uh, Datin hmm. selalu cakap pada pengundi-pengundi hmm. Mengapa mereka perlu memilih uh, Datin hmm. untuk hmm. jadi adun Di N15 Anak Bukit ni uh, Kepada pengundi-pengundi di N15 Dunia Anak Bukit uh -huh. Seramai 36,000 orang pengundi ini uh -huh. uh, Secara Uh, secara jelas saya nyatakan sini saya tidak mampu untuk berjumpa ke semua pengundi-pengundi hmm. tapi sejak berkempen pada hari ini dari mula kempen sampai hari ini hmm. saya telah turun lebih daripada separuh daripada kawasan ini okay. untuk bertemu dengan pengundi-pengundi dan orang ramai dalam nak uh, memberi hmm. mereka uh, memilih saya sebagai mewakili parti hmm. untuk menjadi wakil rakyat di sini. Hmm. Baik, di penghujung ini Datin, uh, mungkin apa kata-kata akhir, hmm. mungkin nak katakan kepada pengundi-pengundi agar terus menyokong. Uh, silakan, apa yang nak dikatakan? Ah. Akhir sekali sebagai uh, calon untuk 02 N15 Anak Bukit, saya ingin menyeru kepada semua para pengundi untuk memilih saya sebagai mewakili kerajaan Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional untuk menjadi wakil mewakili Kerajaan Perpaduan di negeri Kedah. BN menang, Anak senang. Bukit senang. Oh, hmm. itu tak enak-tak enak. Tak enak. <laughs> ya. Kalau BN menang, Kedah dah senang. Dah senang. Dah tak ada lagi lah isu-isu yang ya. sama ni menghambat ya. uh, penduduk di sini. Baik, sebelum kita berakhir, uh -huh. uh, datang kita ada satu soalan pantas. Ini lima penyataan. Uh, yeah. Saya sebut ada uh, perkataan contoh. Saya selalu katakan kepada tetamu-tetamu uh, saya, Malaysia Gazette mereka kata terbaik. Uh, contohnya uh, begitu. Okay kita mulakan yang pertama. Barisan Nasional. Terbaik. Oh. <laughs> tak boleh ni tiru-tiru. <laughs> terbaik. Okey. Yang kedua, Dato Sri Anwar Ibrahim. Paling baik. Paling baik. Baik. Yang ketiga, uh, YB Sanusi Makno. Kurang baik. Okey. <laughs> Yang keempat, Rashidi Razak. Itu pesaing saya. <laughs> Dan yang kelima, terakhir sekali, Nur Hasita Ma'isa. Pilihlah saya calon yang paling baik. Baik, terbaik ya. Baik. Terbaik. Baik itu saja masa yang kita ada. Bagaimana hmm. uh, Datin Hasita sudah pun menjawab menjelaskan hmm. mengenai isu gender, isu bagaimana uh, kalaulah diberi peluang dan ruang itu dipilih apa yang boleh kebajikan kepada rakyat sudah uh, sudah pasti akan diberikan dan paling seronok saya dengar tadi uh, BN menang Kedah senang. Itu antara manifesto yang dibawa oleh beliau uh, untuk menawan hati pengundi-pengundi di N15 Anak Bukit ni. Kita doakan yang baik-baik sahaja. Sudah pasti Orang kata saingan yang sihat itu diperlukan untuk PRU, PRN kali ini dan kita melihat bagaimana sentimen-sentimen yang dibawakan oleh pihak-pihak lawan itu ditangani dengan baik oleh kesemua calon-calon yang bertanding. Jumpa lagi saya Haslina AR Kamaludin. Jumpa lagi #rakyatmemilih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.